FGV Holdings Berhad kembali mencatatkan untung bersih sebanyak 86.38 juta ringgit pada suku kedua berakhir 30 Jun 2024 berbanding kerugian bersih 12.9 juta ringgit pada suku sama tahun sebelumnya, dipacu keuntungan lebih tinggi sektor perladangan, logistik dan sokongan. Bagaimanapun, sebahagiannya diimbangi oleh prestasi yang lebih lemah dalam segmen gula serta bahagian minyak serta lemak pada suku semasa. Ia juga berjaya memulihkan kerugian bersih sebanyak 13.49 juta ringgit pada suku pertama tahun 2024. Hasil kumpulan bagi suku itu juga meningkat sebanyak 22.7% kepada 5.52 bilion ringgit berbanding 4.49 bilion ringgit pada suku kedua tahun 2023, dipacu purata harga minyak sawit mentah MSM dan jumlah jualan lebih tinggi. Harga MSM meningkat kepada RM4,103 setiap tan pada suku kedua tahun 2024 berbanding RM4,000 bagi satu tan pada suku kedua tahun 2023. Dalam makluman kepada Bursa Malaysia, FGV berkata bahagian perladangannya mencatatkan keuntungan 100.55 juta ringgit pada suku kedua tahun 2024 berbanding kerugian 61.64 juta ringgit setahun sebelumnya. Kumpulan itu berkata bagi 6 bulan terkumpul berakhir 30 Jun 2024, mereka juga berjaya mencatatkan untung bersih 72.89 juta ringgit berbanding kerugian bersih 805,000 ringgit pada separuh pertama tahun 2023. Manakala hasil meningkat 10.7% kepada 10.06 bilion ringgit daripada 9.09 bilion ringgit setahun sebelumnya.